Assalamualaikum, salam sejahtera. Bersama saya Fauzi Zin dalam Komen Tengah Hari. Baiklah, hari ini hari Selasa 8 Januari 2019 dan hari ini merupakan hari pertama pendaftaran bagi murid-murid ataupun pelajar-pelajar di sekolah berasrama penuh. Dan difahamkan sebelum ini telah dimaklumkan lebih kurang 9,350 murid-murid telah berjaya dalam permohonan mereka untuk ditempatkan di sekolah berasrama penuh SBP di seluruh negara pada sesi persekolahan tahun ini iaitu tahun 2019. Dan Kementerian Pendidikan KPM sebelum ini pun telah memaklumkan lebih 52.28% ataupun lebih kurang 4,888 calon merupakan pelajar-pelajar berpotensi daripada golongan B40. Tetapi di Komen Tengah hari ini, saya ingin tarik perhatian anda menerusi satu projek yang kami lancarkan untuk tahun 2019 ini sudah pun bermula iaitu kolumni Awani, yang mana ada satu artikel yang saya ingin bawa ke tengah dan untuk perkongsian bersama yang ditulis oleh Dr. Azlinariah Abdullah. Dr. Azlinariah adalah merupakan pengkaji bidang sosiologi dan juga kebudayaan di Institut Asia Eropah Universiti Malaya. Dr. Azlinariah juga merupakan editor di Astro Awani ataupun lebih mesra kami panggil Mekna. Dan kalau boleh saya bacakan sedikit, saya keluarkan perenggan-perenggan artikelnya yang mana Dr. Azlinariah mengatakan dalam apapun keadaan, terbaik itu subjektif sifatnya. Pendidikan yang terbaik untuk anak-anak ialah melihat mereka cemerlang. Ya, sama seperti terbaik cemerlang itu juga subjektif. Dan beliau juga turut perenggan-perenggan yang berikutnya, ada pengalaman di SBP merujuk kepada sekolah berasrama penuh dan tekad menghantar anaknya ke sekolah SBP adalah kerana sekolah berkenaan menawarkan yang terbaik. Tetapi dalam perenggan-perenggan yang berikutnya, beliau berkongsi ada ibu bapa yang berkongsi pengalaman mereka kecewa apabila anak-anaknya tidak dapat memasuki SBP. Jadi untuk itu kita mendapatkan penjelasan daripada penulis sebenar daripada artikel ini, iaitu Mekna, editor kami di mungkin Dr. Azlinariah ataupun Mekna, mungkin boleh kongsikan apa sebenarnya yang ingin ditulis ataupun apa yang ingin dimaksudkan dalam artikel ini. Ya, Fauzi, terima kasih ya. Sebenarnya artikel ini ditulis disesuaikan dengan buku. Satu, kerana saya membedah satu buku adalah tulisan yang diterbitkan pada tahun 2000. Buku tulisan Mike Duffel ini iaitu berjudul The Making of Them, The British Attitude to Children and the Boarding School System. Dan saya melihat buku ini walaupun diterbitkan pada tahun 2000 tetapi masih relevan dalam konteks hari ini, dalam konteks sistem pendidikan di Malaysia yang di mana kebanyakan ibu bapa adalah sangat tak suka kepada memilih untuk menghantar anak-anak mereka ke sekolah berasrama penuh, di mana ia juga relevan dalam konteks hari ini yang seperti mana Fauzi sebutkan tadi, lebih 9,000 anak-anak ataupun pelajar-pelajar ini mendaftar untuk menerima kemasukan mereka ke sekolah berasrama penuh. Tetapi saya ingin ingatkan bahawa saya tidak mengkritik mengenai sekolah berasrama penuh, kerana sekolah berasrama penuh itu dibina oleh Kementerian Pelajaran Pendidikan untuk menyampaikan dasar-dasar mengenai pendidikan negara. Itu tidak ada masalah. Tetapi apa yang saya mahu bangkitkan dalam tulisan ini ialah satu teguran kepada mereka yang begitu taksub untuk menghantar anak mereka itu ke SBP dan memandang sedikit rendah kepada sekolah harian yang begitu terbukti di negara ini satu institusi yang begitu baik dan tidak kalah hebatnya dengan sekolah berasrama penuh. Dan tulisan ini sebenarnya adalah untuk teguran kepada golongan ibu bapa yang memikirkan bahawa di sekolah berasrama penuh itu nilai-nilainya adalah cukup cemerlang untuk anak-anak mereka. Sekolah SBP ini menjadi ejen kecemerlangan untuk membina saksiah diri anak-anak mereka ke sekolah asrama penuh. Jika tidak mendapat peluang ke asrama penuh, mereka akan kecewa, mereka akan mereka akan sedih dan sebagainya. Dan ini sebenarnya membentuk ataupun memberi kesan psikologi kepada anak-anak itu sendiri, di mana kesan psikologi itu ditulis oleh Mike Duffel dalam buku The Making of Them, The British Attitude to Children and the Boarding School System itu, okay, yang saya petik
untuk tulisan ini, Fauzi. Okey, terima kasih Dr. Aslinariah Abdullah atas perkongsiannya, dan untuk anda mungkin nak dapat bacaan lebih lanjut, terus saja ke web astroawani.com dengan tajuknya Membaca Lapis Kedua Ketaksuban Kepada SBP. Dan di talian pada ketika ini masih lagi berkenaan dengan SBP ini ialah Dekan Fakulti Pendidikan UPM Profesor Dr. Aida Suraya. Jadi Profesor, bagaimana Profesor melihat hala tujuh sekolah berasrama penuh ni? Apa beza matlamatnya sekolah SBP ini sampai ada ibu bapa terlalu taksub ataupun obses untuk menghantar anak-anak ke sekolah SBP ini, sehingga ada yang dikatakan merajuk kerana anak-anaknya gagal untuk memasuki ke SBP? Okey, terima kasih Cik Fauzi atas soalan tu. Kita kena lihat balik tujuan asal semasa SBP ditubuhkan, iaitu untuk memberi peluang kepada pelajar bumiputera di luar bandar yang cemerlang. Pada awal-awalnya, saya adalah keluaran SBP tahun 60-an, 70-an, itu yang kita lihat. Tapi pada satu masa, bila kita lihat pelajar bumiputera, dia memang pelajar bumiputera, tapi banyak yang cemerlang itu bukanlah pelajar daripada luar bandar. Jadi kita kena perlu tegaskan semula kepada tujuan asal kita menubuhkan SBP. Jadinya kita nak memberi peluang kepada pelajar bumiputera. Seperti yang kita tahu, semasa Tan Sri Muhyiddin menerajui sebagai Menteri Pendidikan, beliau telah mengeluarkan kriteria baharu untuk kemasukan ke SBP. Iaitu kita lihat pelajar miskin, dia boleh masuk dengan entry 3A-1B. Pelajar luar bandar boleh masuk dengan 4A-1B. Ini berbalik semula kepada tujuan asal. Dan ini adalah sesuatu yang kita perlu kukuhkan dan pastikan ia berlaku. Sebab kalau anak-anak di bandar, seperti yang saya dengar sedikit yang doktor tadi bercakap, kita memang ada prasarana yang cukup baik di sekolah-sekolah bandar. Kita sekolah-sekolah di mana-mana pun di bandar sekarang, kita ada guru terlatih yang mengajar, prasarana pembelajaran yang baik, kepimpinan sekolah yang baik. Jadi sekolah-sekolah macam tu dah cukup baik untuk pelajar-pelajar yang memang tak perlu untuk berada di asrama yang mungkin ibu bapa tak dapat menyediakan makanan yang baik, tidak dapat untuk melihat pelajar dan monitor pembelajaran mereka. Jadi pelajar-pelajar macam ni tak perlu mereka untuk ke sekolah asrama penuh. Yang kita perlu fokus hanyalah untuk pelajar-pelajar miskin dan pelajar-pelajar luar bandar. Prof, jika kita lihat kepada ini yang disebut sebagai reformasi pendidikan yang dijalankan oleh kerajaan pada ketika ini, iaitu membuka peluang kepada murid-murid ataupun pelajar-pelajar berdasarkan merit. Tetapi dalam satu, saya ingin bertanyakan dalam satu sisi pandang untuk kelompok ibu bapa pula. Adakah ini salah satu cara untuk ibu bapa mengurangkan bebanan mereka di rumah, ataupun adakah untuk menambah bebanan perlu untuk menanggung kos? Pada pandangan Prof bagaimana? Saya rasa bukan untuk mengurangkan beban. Dia hanya mempunyai trust yang lebih tinggi terhadap sekolah asrama penuh. Sebab sekolah asrama penuh telah mengeluarkan banyak orang-orang yang terpelajar, yang sangat berjaya. Jadi ibu bapa merasakan dengan menghantar anak ke SBP, ini merupakan satu janji yang anak mereka akan berjaya, seperti juga orang-orang yang telah menghadiri SBP sebelum ni. Tapi kita perlu juga war-warkan ramai daripada kalangan cerdik pandai kita, pemimpin kita yang bukan daripada SBP. Yang lebih kita utamakan, selalunya ditulis ini adalah menghadiri Matak Melayu Kuala Kangsar, itu yang diwar-warkan. Padahal kami di sekolah menengah dekat Negeri Sembilan ke dekat Kelantan ke, sekolah-sekolah ni pun cukup hebat. Dan kita perlu mainkan ini sebagai satu key untuk menarik, meningkatkan keyakinan ibu bapa bahawa sekolah-sekolah macam ni pun akan boleh membantu anak mereka untuk lebih berjaya. Okey, terima kasih Profesor Dr. Aida Suraya Muhammad Yunus, iaitu Dekan Fakulti Pendidikan UPM, atas perkongsiannya berkenaan dengan ketaksuban ibu bapa untuk membawa anak-anak masuk ke sekolah berasrama penuh. Baiklah, komen tengah hari berehat seketika, kita kembali selepas ini.
Kembali dalam komen tengah hari, baiklah, sehari dua ini kecoh berkenaan dengan isu salah guna sijil halal oleh pengusaha restoran. Dan semalam, Presiden Persatuan Pengusaha Makanan Melayu Islam Wilayah Persekutuan dan juga Selangor Permas, Ayub Abdul Majid, yang mana beliau mengatakan syarat untuk syarat untuk mewajibkan, beliau mencadangkan kepada JAKIM untuk mewajibkan pengusaha pengusaha bagi kedai-kedai ataupun premis-premis makanan untuk meletakkan sijil halal bagi semua premis. Ini termasuklah restoran, warung dan juga food truck sama ada yang sedang beroperasi ataupun yang ingin memulakan perniagaan. Dan katanya langkah itu dapat membantu pelanggan Muslim yang kadang-kadang keliru dengan status halal sesebuah restoran yang menjual makanan kepada pelanggan Muslim. Ini semuanya susulan sebuah restoran di Shah Alam pada mulanya disangkakan mamak dia Muslim. Tetapi setelah pemeriksaan didapati seorang pemilik bersama restoran itu beragama Hindu dan pekerja juga dikatakan beragama Hindu selain dua orang sahaja pekerjanya beragama Islam. Dan baru-baru ini juga ada satu laporan mana sijil halal sebuah restoran hotel di Ipoh ditarik balik selepas premis berkenaan didapati menyediakan menu berasaskan daging babi dan menerusi satu operasi yang mana mendapati bahan berupa daging khinzir ataupun babi terdapat di restoran itu. Dan disebabkan pentadbiran sijil halal itu yang diterima kawasan hotel tersebut ditarik balik serta-merta. Dan untuk itu, untuk kita mendapatkan penjelasan berkenaan dengan isu restoran yang bukan Muslim tetapi mengelirukan di manakah hak pengguna, kita dengarkan pandangan daripada ketua aktivis daripada Persatuan Pengguna Islam Malaysia, Datuk Nazim Johan. Kita dengarkan. Okey, jadi saya mungkin masalah ini timbul dah begitu lama kerana orang tidak faham kepentingan isu halal kepada umat Islam. Mungkin umat Islam pun mungkin kurang arif kerana tidak belajar dan mungkin pada bukan Islam, dia tak ada babi, dia halal dah. Jadi ini persepsi kadang-kadang ya. Jadi dan dia pun tidak pandang benda ni penting. Jadi pada dia agak-agak kalau boleh kuih pun boleh kuih. Ada yang macam tu, kuih ke tepi saja. Jadi ini satu apa yang terjadi merupakan satu amaran kepada kita semua. Maknanya benda ini berlaku dan benda ini perlu diambil tindakan sewajarnya. Satu daripada sudut pengguna, pengguna kena tentukan yang barang yang mereka nak makan, mereka yang bertanggungjawab. Dan jangan tengok orang pakai tudung ada, kita pun terus makan. Jangan tengok orang tulis tak ada lat, kita terus makan. Jadi benda ini mereka kena faham. Yang nak makannya kita bertanggungjawab kepada perut kita. Walaupun ada sijil halal, sebagaimana kita tengok sijil halal ni pun kadang-kadang dipermainkan. Yang macam berlaku di Taiping dan banyak tempat lagi, maknanya satu masa halal, lepas tu dah tak pernah halal dah. Jadi ini perkara yang kita pengguna kena tahu. Dan kepada penjual pula, mereka kena faham. Mereka kena menghormati sensitiviti umat Islam. Jadi jika mereka menjual barang-barang yang tidak halal demi kepentingan keuntungan semata-mata, maka ini akan menjadi masalah besar kepada kita. Kerana orang Islam akan marah. Dan benda ini akan menjadi masalah yang besar yang kita takut boleh menjadikan isu perkauman. Maknanya dia akan marah, kok ada pula orang gila sikit pergi baling, molotov, koktel ke benda-benda yang seperti itu. Jadi, pada pengguna, kepada peniaga dan kepada... Itu tadi pandangan daripada Datuk Nazim Johan. Datuk Nazim adalah ketua aktivis bagi Persatuan Pengguna Islam Malaysia. Jangan lupa untuk kongsikan pandangan anda di srawani.com. Sekian saja komen tengah hari. Saya Fauzi Zain. Kita jumpa lagi.